orange. White. White. Red. Red. Yellow. Yellow. Black. Black. Pink. Pink. Sky blue. Sky blue. Grey. Grey. Blue. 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 Green. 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 Brown. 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 Purple. Brown. Green. Green. Blue. Blue. Grey. Grey. Sky blue. Sky blue. Pink. Pink. Black. Black. Yellow. Yellow. Red. Red. White. White. Orange. Orange. White. Red. Yellow. Black. Pink. Sky blue. Grey. Blue. Green. Brown. Purple.